Baik, selepas 8 tahun beroperasi, lapangan terbang tambang murah LCCT menamatkan operasi selepas penerbangan terakhir AirAsiaX ke Jeddah. Sepanjang memberi perkhidmatan kepada pengguna, LCCT pastinya meninggalkan kesan kepada mereka. Operasi syarikat penerbangan tambang murah AirAsia kini dipindahkan ke lapangan terbang baru serba moden dan lengkap iaitu KLIA2. Sebenarnya saya lebih suka di LCCT sebab tak banyak sangat berjalan lah. Kalau compare dengan KLIA so far yang KLIA1 terlalu jauh untuk nak pergi solat pun payah. But di sini is okay. Just jarak yang dekat pun dah boleh ke mana-mana pun kan, untuk ke KL Central ke. Pengalaman manis tu biasalah, selalunya tertinggal flight. Tapi sempatlah catch up, alhamdulillah lah. And then hari ni pun rasa bersyukur sebab tadi pun hampir terlepas flight. And then sempat catch up lagi ke sini walaupun 40 minit lagi dalam lambat nak masuk flight lah. Macam ni lah sebenarnya, ni first time saya naik flight dekat sini lah, SCT. So rasa macam bangga lah, first time and last dekat sini kan. Tu je lah, kira macam facility pun okey. Sepanjang 2013, LCCT mengendalikan lebih 21 juta penumpang.